Okay, assalamualaikum, nak pagi. Hari ni hari Hari Rabu eh. Kita berada di Pekan. Kita nak ke memancing hari ni. Bersama dengan Faizal. Dari inai kita 4 orang eh. Kita 4 orang jadinya buat besar kita. Kita pusing keliling hari ni. Harap-harap ada manis-manis lagi ni. Okey, cuaca pun hujan-hujan tapi tak lebat. Okey. Nanti kita jumpa di tengah laut lah. Tak tahu dulu tak apa. Dia buat pun. Kita bersama dengan awak. Kita punya tekong paling power kat Pekan. Siapa-siapa nak ke Pekan nanti kita taruh nombor kat situ. Kat depan tu nanti boleh contact. Hanyut. Hanyut dalam bayangan. Peta-peta dengan labu. Orang ada pergi dua kali tak rapat lagi. Saya dah kena potong awak tadi. Mampu dah. Kena kutuk kata ni. Pam, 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 pam. Yang nak pam. Empat. Yang kat ni. Empat lah. Okay. Gambar besar. Gambar sikit. Gambar sikit mana? Okay, kena. Okey, bukan baru. Tu dia. Itu dia. Ada lagi? Tak tahu, ada. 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 Mana dia? Tak ada. Akibat buat. Kena tipu lah. Kena tipu lah. Mana dia? Kan? Tak ada. Kecil kot. Budak. Lah, ikan dia tak? Budak. Ambil. Ambil ya. Ha, oi, buat. Rupai. Sila. Rupai ambil potong. Potong baru. Rupai ambil. No problem. Putus. Putus. Oh. Kau makan. Bukan awak lah Bella. Putus. Putus suka Bella. Tak apa kena potong. Nak dawai ke? Dawai ada. Ada banyak batu tu. Tak ada. Ya kau nak menang tiba-tiba ni buat makin kecil pula. Oh buat 2 biji. Batu. Ha? Batu ada. Oh batu berapa pun kau ambil. Sepung-pung. Potong. Oh potong tadi.
Dok tali ya? Tadi ada.